Okay, okay. Oh yeah. Okay, okay. No more steps. More steps. Step, man. Oh, there. Yeah. The highest point. I think. Banyak orang jam lah. Dia susah nak climb. Betul. Tiga. Belum second checkpoint lagi. Ah, ni second checkpoint. Ha? Ni second. Ah, tak ada tiga. Yang sebelum kita naik satu stiker je apa? Wah. Ni baru 21. Ah, 21 baru second checkpoint. Ha. Kita cabut luar. Tak tadi fikir. Tadi dah naik dah tadi fikir. Pecah kasut. Eh, klik memang dah pecah tadi. Dodo. Oh, dodo dah pecah. Flat dah gini. Bukan flat aja. Aku pijak dia direct. Pijak? Pijak dia punya besi direct. Sakit kaki. Yalah. Bawah tu dah pecah ni. Kasut. Gerak-gerak. Aduh. Cuba lah. Hari ni kasut kau. Give up totally. Hari ni kalau aku habis. Okey lah. Bisa boleh. Macam mana? Sebab sakit je. Jom.